Encik, Mr. Panda. Saya nak kabar ni nak lem cok ada ke? Oh, nak lem cok. Saya tak ada. Saya ada kek. Saya ada kek. Dan saya ada kek. Apa tu? Wah! Elsa! Elsa! Twinkle, twinkle, little star! So long time, no see you. Where you go? I sleep lah! Okay, saya nak entah dulu bilik kameraman. Saya pergi dulu kalau ada apa-apa. Sila roja. Sekejap, bilik saya mana? Bilik saya? Hello, Encik. Bilik saya mana? Bilik awak? Tak ada. Sekarang sudah full. Jadi awak perlu kongsi saja. Oh, kongsi. Untuk satu hari, tiga minggu ke? Lima hari. Dua hari tiga minggu. Sasuk, kan? Okay. Apa-apa. Awak duduk dulu. Nanti kalau ada apa-apa, roja saya. Okay. Bye-bye. Kameraman, saya lapar lah. Boleh tak telan order makanan? Makanan sedap lah. Makanan sedap. Snack order making and set up. Ira nak basuh tangan dulu. Dah sampai, dah sampai. Hey, makanan sedap tamat. Oh, macam sedap. Saya nak sikit. Jangan. Untuk saya dengan kameraman. Ini makanan ya. Senang ambil. Oh, kena ambil sendiri eh? Oh, ambil sendiri. Okay. Terima kasih. Tapi ini saya punya. Saya nak makan. Kenapa saya termenu? Okey, saya dah kenyam. Kameraman, boleh tak bukakan... Ya Allah! Ada intip kat sini! Jangan ada intip saya! Apa tu? Seram, weh! Bilik ni tak selamat, weh! Kenapa dengan Cik Sosis tu? Kameraman! Rekod tak tadi? Bukan Cik Sosis. Rasa macam tempat ni berhantu, guys. So, ada... Kameraman, rekod kameraman. Mana menghilang? Nani? Mana dia hilang, guys? Ira tak sangka tau fairy tale jin macam ni. Jom, let's go. Okay, Ira nak turun balik bawah sebab Ira tak check in lagi Ira punya hotel. So, yeah, kita kena jumpa balik Encik Sausage tu. Dan, sesat. Gedar gelap lah. Kameraman aku bunuh diri. Malam macam ni. Dia tak check in di hotel. Asal? Kenapa lampu ni? Asal gelap ni? Kenapa lah asing lampu ni? Kau kadang kenapa turun balik ni? Kenapa gelap ni, Cik? Tadi elektrik ke? Ada lampu rosak sikit je. Tak apa, saya ada lampu. Bukan rosak sikit, Cik. Banyak ni. Tadi tu bilik kameraman saya. So, saya nak check in saya punya bilik lah. Awak nak bilik ya? 30. Kenapa awak tak nak bilik tu? Tak boleh kan? Saya perempuan. Kameraman saya lelaki. Sekejap ya. Saya check balik ya. Yang mana kosong? Saya tak nampak lah. Buka lampu je. Ada lampu rosak sikit ya. Ikut saya. Dah ada bilik. Okey. Saya ada kerja ni. Kerja? Saya. Ini bilik awak. Wah, bilik sama eh. Tak ada warna pink ke? Ya Allah. Encik! Encik dah kenapa? Turun! Saya tak rasmi lagi. Ya Allah, masam ni. Buka pintu. Wah, seksinya saya. Seksinya. What? Jom kakak, saya pergi dulu. Tak boleh lah guys. Ira tak boleh tau dengan Encik Sosis ni. Dia macam penting diri sendiri. Ira tak tahu kenapa. So, dia ada lagi ke? Dia tak ada. Kameraman boleh masuk tidur sebab bilik awak dekat sana. So, kita jumpa esok lah. Okay, nak mandi. Rasa nak berok lah pulak. Tak tahan. Okay, tidurlah dulu. Guys, saya nak tidur dulu guys. So, selamat malam semua. A few moments later. Rasa terjaga lah. Tak pernah nak tidur lah sebab tak biasa lagi tempat ni. So, rasa nak keluar lah dulu. Bunyi apa tu? Itu bunyi bisik. Hello? Yo. Encik! Encik nak pergi mana, Encik? Encik!
Apa? Dia sibuk eh. Dia rasa nak racam mencuri lah. Eh, bahaya lah tempat ni. Kalau korang tempat perkataan mencuri ke merompak, dia macam... Oh, tu boleh. Dia tak boleh sebut mencuri. Dia akan auto-snap. Oh, tak. Selamat pagi, Encik Soseh. Hari ni saya nak makan. Selamat pagi. Awak nak makan eh? Awak nak makan, awak turun ke bawah. Okay. Ada ke kanan ya? Okay, mana kanan. Mana kameramen awak? Okay, saya panggil dia sekejap lah. Saya nak rekod okay. Ni. Hello, Assalamualaikum. Abang. Wow, okay, dah mandi, dah siap dah. Okay, kita kena kerja pagi-pagi tau untuk dapatkan vlog yang cantik. So, let's go. Kita turun sekarang, yo. Nani? Han beli mana? Han jumpa mana benda ni? Curi ke? Hah? Ya Allah, punyalah malas jalan. Kita bukan main jalan kat sini. Turun, jom. Okay. Oh, cantik berintai kat sini. So... Selamat pagi semua. So hari ni Ira baru bangun pagi. Okey, Ira dah gosok gigi, pakai cantik-cantik semua. So hari ni Ira nak makan pagi dekat bawah. So kita tak tahu macam mana rasa makanan dekat sini. Adakah rasa dia aura frozen? So kita tak tahu. Jom, let's go. Jom. Ya, asal ada macam ni. Hello? Ush. Siapa tu? Okay, hello. Assalamualaikum. Mr. Panda. Hello, Mr. Panda. Hello. Hi, Mr. Panda. Hi. Wow. Awak ni orang baru ke? Oh, saya customer baru. First time saya datang sini. Oh, saya juga seronok. Awak nak makan apa? Saya ada buat ada. Encik, Mr. Panda. Saya nak, kabarnya nak lem cok ada ke? Oh, nak lem cok. Saya tak ada. Saya ada kek. Dan saya ada kek. Oh, patutlah Encik Mr. Panda gemuk. Encik yang Encik yang buat, Encik yang makan. Jangan sebut. Oh, jangan sebut. Jangan sebut. Saya kurus. Okay, chubby. No, kurus. Okay. Weh, tengok tu lawa weh tempat unggang api dia. Okay. Memang lawa. Oh, sini lah tempat meja makan dia, guys. Okay, kita tunggu dulu makanan sampai. Oh, dia bagi. Happy panda. Susu nak berapa susu? Satu je. Okay guys, so sekarang ni Ira nak mukbang makanan. Okay, dah kenyang. Saya dah makan. Eh, lawa weh tempat ni. Oh, wow. Benda tu. Jom. Dia masuk. Oh, menariknya. Boleh main piano. Wow. Eh, kamera main rekod lah. Eh, apa benda tu? Weh. Wah, tepat! Siapa awak? Saya adalah Putri Patricia. Oh! Are you friend with Frozen? No, he's my enemy. Oh! Oh! Come here. I want to talk with you. Oh, why are you speaking? No, this is Elsa Castle. No, he's lying to you. Ni castle awak ke? It's a long story ago. Oh, tak apalah. Okay, so Ira ada jumpa. Wow, asyik kau saya. You can speak Malay? Oh, you enemy. I don't like you, okay? Where Elsa? No, tak apalah. Saya sebenarnya ada kerja. Saya kena basuh lantai. Bye-bye. Okay. So, tadi saya dah faham sikit. So, Ira nak minta maaf dekat korang. Yang tadi tu bukan princess. Okay. Dia pembersih dekat kawasan istana ni. Cuma dia berangan-angan nak jadi princess. Ira tak sangka tau. Dekat istana ni, dia punya cleaner pun style gila. Macam princess. Tak boleh nak beza, guys. So, yeah. Oh, dekat sini apa, guys? Sekarang dah petang sebab lama sangat. Cameraman. Cantik cameraman. Kita senyap-senyap masuk dekat ni. Wow, tempat apa ni? Wow, tempat apa ni? Okay. Jatuh kau. Asal bunyi gitar? Siapa tu? Kameraman. Mana kameraman? Cepat, turun.
Eh, korang dengar tak suara one, tadi? One, two, three, go! Twinkle, twinkle, star. Oi, siapa tu? Elsa! Elsa, jangan bunuh diri ni, Elsa! Elsa, jangan bunuh diri! Cepat-cepat sama Kak Elsa! Elsa! Twinkle, twinkle, little star! So long time, no see you, where you go? I sleep lah! Where your room? I want see your room. No, you cannot. This is my privacy. Oh, your privacy. Do you have child? No. I'm single. Hey, sir, where are you going? My castle. Why you follow me? It's my secret. Wih, dah malam lah. Pukul 9 malam dah. Mana kameraman? Okay, jom lah masuk. Kita nak tidur dah. Kita nak masuk, nak makan malam semua. Selamat datang. Eh, bukan selamat datang. Saya... Awak sudah melebihi masa untuk tidur dalam hotel. Oh, saya intai-intai. Saya ambil angin sekejap. Saya tak tahu pula kat sini tak bebas. Bye-bye. Buka pintu. Tolong buka pintu. Kecik! Anda siapa sebenarnya? Ada bodyguard dekat sini ke? Saya bodyguard. Oh, kat sini apa? Wah, ada library lah kat sini. Wow. So, kan nak tidur dah sekarang sebab dah lewat. A few moments later. Okay, so hari ni hari yang ketiga minggu. Ira dah ada kat sini. So, kita nak balik. Mana kameraman saya? So, kameraman, kita baliklah. Okay, kita dah habis bercuti dekat sini. So, kita akan balik rumah. Sekarang ni Ira nak check out. Jom, let's go. Hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak check out sebab tempat ni kurang memuaskan bagi saya. Saya bagi rate lah kosong. Lepas tu saya nak buat apa? Saya dah bagi awak macam-macam. Awak bagi saya rate kosong. Wah, pasang. Saya pun tak ingat tengok muka awak. Wow! Okay, tak apalah. Saya nak check out. Bye-bye. Sekejap. Salam. Tapi awak tak nak beli ke pokok ni? Oh, awak ada jual. Sejak bila awak jual ke sini? Saya buku. 1,000 satu kata. Sausage. Tak apalah, tak minat. Bye-bye. Mana bodyguard tu? Wee! Ya. Oh. Wee, lama tak jumpa 3 minggu. Awak senang nak datang sini? Seronok sangat. Macam mana awak rasa duduk di tempat sana? Cik. Saya rasa panik sekejap sebab saya first time tau jumpa princess, jumpa sausage yang bercakap. Tapi dekat sana mana ada sausage? Apa dia? Dekat sana mana ada sausage? Itu pekerja biasa je. Oh, ya ke dah tu? Oh, hei. Dia saya tengok tu salah lah. Tak tahu. Ha? Tahu saya ada seorang je pekerja sana. Tu pun orang tua. Ya, selama ni saya tengok sausage tu extra tu bukanlah. Saya tak tahu. Aduh, ini jadi perjalanan misteri macam ni. Boleh turunkan saya sekarang dekat sini? Wow, helikopter dah sampai! Siapa yang bawa sekarang ni? Hello! Okay guys, saya rasa itu saja untuk konten hari ni. So thank you guys, tengok video ni sampai habis. Korang jangan lupa tekan like, subscribe and comment, okay? Bye! Assalamualaikum!